Son. Alright, Abang Bro nak pergi COD mainan yang rare dan vintage. Mainan apa tu? Ah, korang tengok sampai habis video ni. Alright, Abang Bro dah sampai rumah. Kau nama Bro? Brother Azmi. Apa ada kat dalam? Saya datang sini ni nak beli barang vintage. Barang vintage, barang rare ni. Tapi itulah, dah sampai rumah kawan kita collector ni kan. Dia dah bagi gacun. Angkat sekali ni. Padu dia. Padu dia. Nampak? Memang cun bang. Dapat pulang kumpul bang. Dah 5 tahun punya collection lah. Memang dah apa, niat nak bagi kat collection lain. Tapi kat collector lain, tak merasa lah. Rasa. Terima kasih banyak. Memang dah lama jari. Tengok ni. Cun tak? Abang ni cakap apa? Abang Azmi cakap apa bro? Angkat dulu bro. Tengok mana tengok kau. Nampak muka dia, muka dia tengok. Muka dia, muka dia, muka joker tengok. Tu. Dia. Extra. Extra dia. Aksesori semua ada. Nampak ni Pak Kodi. Pak Kodi eh, Pak Kodi ni bapak. Dusty Road. Ni item vintage. Memang vintage. Tahun berapa tak tahu ni. Wuih, wah. Nampak. Oh, gila ni. Semua boleh buka. Baju boleh buka bersendi. Apa? Saya nak terima kasih dekat Brother Azmi kita. Dia bagi Abang Brock apa ni? Nampak? Kevin Nash dengan Randy Orton. Free, babe. Tung. Rezeki, rezeki. Apa? Tekan ni, tekan ni, tekan ni. Ya. Ini yang... Ha, tu ada lampu. Oh, ada lampu. Oh, ni lampu dia, nampak? Ni. Oh, ni lampu. Dia bagi lampu pun ada suara. Benti lampu pun ada suara. Ya, tu. You don't want to be in the way when my laser goes off. They are a beryllium carbonic alloy and I can fly. Go infinity and beyond. Dua kan? Yang ni di purba pun ya. Kalau abang buat tak jual. Ini dua lah. I'm going to college. Look at me. I'm Victoria on campus. Macam real punya ni ya. Betul-betul yang vintage punya. Sampai beribu kan. Saya tengok yang dia tak keluarkan kotak. Ada sensor. Alright, itu sajalah video untuk kali ni. Kalau korang nak tengok figure-figure yang lain, korang boleh drop korang punya request di ruangan komen. Jangan lupa like, follow dan share. Bang Azni. Ya. Terima kasih banyak. Sama-sama. Jumpa lagi. Bye-bye.